Sehingga jam 6 petang pada 20/6/2019, seramai 15 pesakit mendapat rawatan di Hospital Sultan Ismail, terdiri dari 13 pelajar dan 2 dewasa. Daripada 13 pelajar yang menerima rawatan, 6 pelajar perempuan telah dimasukkan ke ward bagi mendapatkan rawatan lanjut. Bilik gerakan operasi pemantauan telah dibuka di Stadium Tertutup Pasir Gudang, diketuai oleh GBPM dan JAS bagi membuat pemantauan kualiti udara di kawasan Pasir Gudang sejak semalam, meliputi kawasan seluas 2 km radius dari kawasan sekolah. Pemantauan kualiti udara dibuat secara berkala, iaitu setiap 4 jam, dan sebarang perubahan terhadap kualiti udara akan dimaklumkan segera bagi tindakan selanjutnya. Berdasarkan pemantauan awal kualiti udara oleh pihak Hazmat, JBPM dan JAS, bacaan kualiti udara adalah baik, di mana bacaan bagi parameter karbon monoksida, hidrogen sulfida dan volatile organic compounds adalah pada paras sifar, manakala bacaan paras oksigen pula adalah 21.2%. Normal lah. Sehingga kini, siasatan yang dibuat oleh pihak JAS mendapati tiada punca spesifik yang menyebabkan masalah gangguan kesihatan tersebut. Siasatan awal JAS juga mengesahkan tiada sebarang kejadian pembuangan atau pelupusan haram buangan terjadual. Pihak JAS akan memaklumkan dari masa ke semasa perkembangan siasatan yang dijalankan. Terima kasih.